wa alihi wa ashabil kiram. Thumma ila ruh Sayyidina al-Habib Abdullah bin Ali Muhammad al-Haddad Sahibur ratib usuli furuhim an Allah taghashahum bi rahmatil maghfirah. Sabakumullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza wa kana indallahi wajihan fid dunya wal akhirati wa minal muqarrabin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Law anzalna hadzal qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wallahu alladzi la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'min barul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahul khaliqul bari'u ma yasma'u bi udhunain wa yubsiru bi ainain wa yamshi bi rijlain wa yabtishu bi yadain wa yatakallamu bi syafatain. Hasantu nafsi billahil khaliqil akbar min ya darakal halikin ya darakal halikin ya darakal halikin ikfini syarra kulli tarikin yatruku bilailin aw nahar illa tarikan yatruku bi khair innaka ala kulli syai'in qadir. Nafsi min kulli ma yu'dhi wa min kulli hasid. Allahu shifai bismihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala. Selamat kita berjumpa pada petang ini dalam majlis baca kitab kita. Semoga Allah Ta'ala ampun segala dosa-dosa kita. Semoga Allah Ta'ala cegah kita. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Tuhan yang berkuasa, Tuhan yang bertindak leluasa, supaya Allah Ta'ala peliharakan kita daripada binasa, supaya Allah Ta'ala jadikan kita tetap iman senantiasa. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala apabila sampai ajal maut kita dimatikan Allah dalam keadaan husnul khatimah, menghadap Rabbul Alamin sebagai hamba yang mengimani-Mu. Wahai Tuhan kami, ampun dosa kami ya Allah. Kami mohon padamu ya Allah, pertemukanlah kami dengan Nabi kami ya Allah, dan juga ahli keluarga kami yang kami kasihi dan sayangi ya Allah, dalam jannah-Mu ya Allah, dengan rahmat-Mu, dengan redha-Mu ya Karim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sambung baca kitab kita sampai muka surat 426 sampai baik. Firman Allah Ta'ala, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Kiamat bangkit bahkan lebih takut tau. Kiamat itu akan kita tahu, kita akan menempuh mahsyar 50,000 tahun ya. Antara kiamat bangkit dengan kiamat antara kiamat binasa dengan kiamat musnah dengan kiamat bangkit berapa lama? 40 perenggan waktu. 40 perenggan waktu tu berapa lama? Tak tahu. Mungkin 40 tahun, mungkin 40 abad, mungkin 40 milenia, 40,000 tahun, mungkin 40 juta tahun, mungkin 40 jam, mungkin 40 minit, mungkin 40 second. Mungkin 40 second. Sebab Allah Ta'ala mengatakan membangkitkan itu bagi kami mudah. Berapa banyak ayat Allah Ta'ala mengatakan membangkitkan bagi kami mudah.
Kalau mudah, ya sangat mudah. 40 second, lebih kurang dari 40 second pun boleh. 40 second, ya. Dan orang-orang dalam kubur nanti semua apabila bangkit, dia terperanjat. Qalu ya wailana man ba'athana min markadina hadza ma wa'ada rahman. Apa, aduhai siapa yang membangkitkan kami? Kenapa mereka mengeluh? Either one. Sama ada kami tengah rehat sebab tak ada aktiviti. Tak ada malaikat azab pun tak ada, apa pun tak ada. Semua senyap sunyi, tak ada aktiviti. Roh tak binasa. Tetapi tak ada aktiviti. Mereka tengah senyap, lama dah sedap, kok dikejutkan orang. Ataupun kami baru nak rehat, kok dah dikejutkan orang. Jadi baru mereka dalam kubur tahu ini kiamat, ini kiamat sedang berlaku. Dan mereka nampak malaikat yang menguruskan urus mereka semua mati. Bagaimana kita tak tahulah, roh nampak malaikat mereka semua mati dan mereka tahu ini kiamat, mereka semua terus tak ada apa-apa aktiviti, diam aja semuanya begitu ya. Jadi, kok sekejap dah bangkit? Sebab itu mereka mengeluh. Kalaulah antara, maknanya could be 40 second, and then antara kita dengan kiamat binasa, how far, how long? How far away? Could be roughly. Could be besok. Sebab dari sisi Allah Ta'ala, habis Mahdi belum keluar, Isa belum keluar. Mungkin dah keluar, kita tak sedar. Kan yang ada orang tak sedar, yang mungkin dah keluar tak sedar. Taruhlah kita sedar, kita akan melibatkan diri dan kita tahu semualah. Mungkin 50 tahun, mungkin 100 tahun, mungkin 200 tahun. Kita pinjam angka 50 tahun lah. Kita pinjam angka 50 tahun lah, ya. Kita pinjam angka 50 tahun, bermakna kiamat mahsyar could be as soon as how long, 50 tahun 40 saat lagi. Jauh tak agaknya? 50 tahun tak jauh tau. Suddenly tak ada yang nama Malaysia, tak ada yang nama Tokyo, tak ada yang nama Taiwan, di tengah bom tengah meledak dengan China, dengan apa tahu bergelora, semua senyap sunyi. Allah tindak. Allah tindak. Could be as soon as 50 tahun 40 second. 50 tahun tak lama tu. Kita rasa kalau pandang mahsyar macam lama sekali ya. Umur kita dah 50 tahun, kita rasa 50 tahun macam sekejap. Kalau sebut 50 tahun rasa macam semalam. Waktu kita masih kanak-kanak ikut bapak pergi Jelutong, apa gitu, pimpin jalan dalam, masuk dalam tanahnya masih jalan tanah lagi begitu, belum ada tar lagi begitu ya. 50 tahun yang lalu, kita masih jelas dalam ingatan kita 50 tahun yang lalu ya. Kalau betul lah, kalaulah ini kita pinjam angka, could be anytime. So, segala ilmu di sisi Allah Ta'ala. Sekali kalau-kalaulah betul, hanya maknanya lagi 50 tahun 40 saat saja. Could be that fast, sebab itu kita tentang akhirat, tentang kiamat ni kita kena anggap betul-betul macam dah depan mata kita. Betul-betul dah depan mata kita ya. Kan jadi saksi semuanya. Lidah kita, tangan kita, kaki kita, semua apa yang kita buat. Kaki kita jadi saksi apa ya? Apa sajalah kita buatlah ya. Kemana saja kita pergi ya. Kemana saja kita pergi, dari kita, bilik kita, nak jadi jalan depan sofa kita pasal nak tengok TV, gambar joget, gambar orang menari-menari, itu pun kaki kau menuju untuk tengok orang televisyen joget-joget. Tangan kau juga mencapai akan remote control satu hari berapa hari untuk tengok di situ aurat perempuan apa semua. Jangan sangka tangan kita tak rompak, kita tak pecahkan bank, cuma gitu ya. Allah, tangan kau berhari-hari, berpuluh kali, agaknya ke ratus kali mungkin ya. Kalau cek internet tu kan ratus kali juga. Gini kan cek YouTube, makan ratus kali juga setiap hari. Semua tu ni kan tangan. Semua tu, jangan kita sangka apa saja sih tangan aku nak saksikan. Aku bukan pernah pukul orang, aku tak pernah tempeling orang, aku tak pernah rompak bank. Quit internet. Semua tu pun akan tanya juga. Kaki kita jalan ke mana saja sih kaki aku? Jalan dari bilik pergi ke sofa nak tengok televisyen. Allah, dari kaki jalan nak tengok rumah jiran sebelah. Ada apa tu? Kepo kan punya. Itu pun kenapa kan kau jalan melangkah? Ada satu Habib, anaknya tengah duduk baca kitab. Tak tahu dengar geger-geger dekat luar, kecoh-kecoh. Anak ni jalan, dia tengok, tinggalkan sikit tengok. Batal balik. Hari sini, apa pasal kau tengah tinggalkan kitab, kau tengok untuk apa perlu? Tengoklah ada apa kecoh-kecoh. Setakat itu kau jalan melangkah berapa kaki untuk benda yang setakat tengok sia-sia. Paling tidak pasang niat. Kalau ada geger, kalau ada orang gaduh, aku nak damaikan. Kalau ada orang jatuh, aku nak tolongkan. Kalau ada orang keperluan apa, aku nak bantukan. Setakat kau nak tengok saja berapa kaki kau langkah ini, kau tinggalkan kitab, kau langkah hanya untuk benda sia-sia, jengok, lepas tu kau duduk balik. Itu saja. Allah, itu pun dia dimarah anaknya. Kerana melangkah
untuk benda sia-sia. Allah, tidak langkah kecuali biarlah ada pahala, tuan-tuan sekalian. Dalam rumah pun ya, walau kita tak ke mana-mana sekalipun ya, biar kita masuk dapur dengan langkah nak apa, nak kecapi rezeki Allah, nak makan biar apa gitu. Biar kita masuk apa, pakai dari apa dapur masuk bilik kita nak rehat, biar aku menuju ke tempat pembaringan aku sebab aku nak rehat, jadi aku dapat kuat, ada energi nak ibadat pada Allah Taala. Walau kaki pun kita dalam rumah sekalipun ya, pun dipertanggungjawabkan tau. Kau huli hilir ke dalam rumah kau, masuk hanya untuk tengok perhiasan kau, hanya untuk tengok apa kau nak hias lagi, hanya untuk itu mata pun bilang, ya Allah aku tengok tu. Semua akan tanya semua akan jawab ya, semua akan jawab. Dan kita ingatkan kita macam apa sajalah dah disab, aku tak ada apa. Ingat ya, kalau kita ditanya tentang amalan sahaja dah susah ya, ditanya tentang sembahyang, tanya tentang puasa, itu pun susah kita nak jawab, dah menggeletar. Ini kan pula tanya tentang benda sia-sia, tanya benda sia-sia semua agak boleh terjawab. Begitu ya. Allah, benda sia-sia, apatah lagi kalau ada benda dosa. Ibadat kita kalau ditanya saja sudah Allah dah tak tahu, dah tak boleh nak terjawab. Apalagi kalau ditanya tentang benda yang sia-sia. Baik ya. Firman Allah Ta'ala lagi, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Artinya, pada hari itu kami tutup mulut mereka itu. Nakhtimu ala afwahihim, kami seal mulut mereka itu. Kami seal mereka itu, ya. Akan tetapi tangan mereka akan berkata-kata kepada kami dan kaki mereka akan menjadi saksi terhadap apa yang mereka lakukan. Ya Allah, yang bawah tu tadi sebut lidah boleh bercakap. Kadang lidah boleh bercakap, kadang diizin lidah cakap. Kebanyakan yang lidah cakap, bila yang lidah bersuara, hanya yang apa dia cakap. Sebab dia pun buat juga. Yang tangan cakap, yang kaki buat, tangan buat, telinga buat, masing-masing cakap, termasuk lidah. Jadi yang ni apabila disebut seal mulut, ialah seal daripada dosa, seal daripada nak buat helah atas perbuatan tangan, seal daripada nak cover perbuatan kaki, itu mulut di seal. Tapi yang bawah ni, mulut pun akan cakap. Dia akan cakap, aku mengumpat ya Allah, aku mencela ya Allah. Semua tu mulut akan cakap ya, mulut akan cakap. Akan ditanya. Kalau kita cakap kitab penawar bagi hati, tak akan boleh lari daripada saksi-saksi ini, kecuali kita buat mereka tak cakap. Tak buat tak cakap lah. Tak buat tak cakap. Sekarang ada banyak polis, kita tak merompak, kita tak buat salah, dia tak tangkap lah. Tak dia begitulah. Kalau kita tak buat, dia tak cakap, dia tidak adukan pada Allah Ta'ala. Baik. Al-yawma ya, pada hari ya. Dan kita katakan tadi, hari itu bila? That soon, that soon ya. Adapun peranan hati itu, maka ia sebagai kepala anggota dan ketuanya, padanya tergantung segala baik atau buruknya geri anggota. Nabi SAW telah bersabda, ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalb. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya di dalam tubuh itu ada seketul daging. Jika baik daging itu, baiklah seluruh tubuh itu. Jika buruk, buruk pula seluruh tubuh. Ia tidak lain melainkan hati. Masya Allah, hati ya. Jaga hati ya. Kena berapa sebab kena jaga hati. Yang pertama, Allah Ta'ala tahu apa dalam hati kita. Allah Ta'ala tahu dalam hati kita. Kalau kita bilanglah, kita ada bawa dalam beg kita nak pergi airport, kita ada bawa, alamak, masuk kena scan, dia tahu tak apa dalam beg kita. Entah ada pisau, entah ada apa, tak boleh lari punya. Tak boleh lari punya. Kau bungkus pun, kau dalam beg kau zip pun, dia mana nampak, pakcik, kita ada kemarin baru pergi airport nak pergi Sarawak, ada orang kasih pisau. Kita kan banyak orang kasih apa-apa kan, cendera hati. Dalam situ kita pun masuk tinggal, pergi airport, pakcik ada bawa pisau tu. Bawa pisau? Pisau apa? Tengok, oh ya tak, ya ini orang kasih saya. Dan dalam kita dia tak boleh elak. Pisau kecil pun dia boleh tahu. Allah, tak boleh elak ya. Tak boleh elak ya. Jadi Allah Ta'ala tahu dalam hati kita. Agak kalau Allah Ta'ala tahu dalam hati kita, kita nak simpan benda-benda jelek tak? Nak simpan hasad tak? Nak simpan takabur tak? Malunya. Umpamanya lah budak bujang lah, maknya biliknya tak kasih kunci, dan maknya kau kunci pun aku ada kunci, aku boleh buka. Agaknya berani tak simpan barang-barang bukan dalam biliknya? Majalah tidak ke, gambar bukan ke, berani tak agaknya?
Tak berani. Mak dapat tahu habis aku. Kalau dah Allah tahu, kau hati-hati dalam hati. Yang pertama, kena jaga hati kerana Allah Ta'ala tahu dalam hati kita apa. Yang kedua, kerana penilaian Allah Ta'ala terhadap amal-amal zahir kita semua itu berdasarkan hati. Apabila kita bilang beramal, yang kata Allah Ta'ala tidak pandang kepada zahirmu, tetapi pandang pada hatimu. Maksudnya Allah Ta'ala tidak pandang zahir yang walaupun sudah perfect. Jangan bermakna, yang orang salah faham. Bermakna Allah Ta'ala tak pandang zahir tu maknanya zahir aku boleh sembrono, boleh saenai dewe, boleh tak karuan. Allah Ta'ala tak pandang zahir, Allah Ta'ala pandang hati. Yang aku pakai seluar pendek ke, pakai apa pun, jangan cakap saya Allah Ta'ala tak pandang zahir tau, Allah Ta'ala pandang hati. Oh ya, jadi maksudnya asal hati kau baik aja kau boleh pakai seluar pendek ya. Setengah orang perempuan buka aurat, datang bayar zakat. Dulu ya kita masih pungut zakat. Datang kat masjid bulan-bulan puasa dengan rambutnya rebang gitu. Dia dapat peluang cakap, kita cakap lah hari baik bulan baik ya, kat tempatnya masjid. Minta maaf kak ya, dan untung tu aku masih kasih izin kau masuk. Dia buka aurat ni orang ya. Minta maaf kak ya, dulu kita panggil orang akak tau. Sekarang panggil kita wak. Sekarang orang panggil kita wak. Dulu kita panggil orang akak lah. Minta maaf kak ya, jangan marah saya menegur dia. Menutup aurat tu adalah kewajipan kita semua ya. Tutuplah aurat, lebih baik, lebih selamat bagi kita dunia dan akhirat. Ustaz jangan pandang saya begini, Tuhan tak pandang zahir tau, Tuhan pandang hati. Oh, jadi ustaz ni pandang zahir, Tuhan pandang hati. Rambut aku merebang pun tak apa, asal hati aku baik. Tak ada mana. Kau tengok, kalau hati rambut kau berzahir kau tak baik, tu mana dia hati kau tak baik. Begitu ya. Yang kedua kan suka cakap gitu kau, aku ni mulut aja jahat, hati aku baik. Tak ada, kalau hati baik, mulut baik. Jadi yang kedua, Allah Ta'ala punya penilaian zahir kita dah perfect, dah okay, dah accordingly, dah ikut SOP, dah ikut syarat dan rukun. Tetapi tidak disertakan hati yang baik, tidak diterima oleh Allah Ta'ala. Yang ketiga, kerana hati ni kita bilang tadi, raja segala anggota. Kita mau tanya, nak tengok betul tidak hati membentuk zahir kita. Tuan-tuan datang sini hari ni kuliah petang ni, pakai songkok, pakai ikan pelikat, ada yang paksa tak? Tak pakai songkok, tak pakai kain, kena pukul, kena saman. Tak ada kan? Kenapa? Pasal hatinya hendak datang nak kuliah, maka badannya digerakkan ke tempat kuliah. Badannya dipakaikan pakaian sesuai dengan kuliah. Bukan pakai pakaian nak pergi pasar ke apa. Badannya pun dipakaikan. Songkok kepalanya pun disongkokkan dengan kufiah yang sesuai dengan kuliah. Sampai telinganya pun di standbykan untuk kuliah. Matanya yang ngantuk pun dia tak kasih tidur. Pasal apa? Nak dengar kuliah. Allah. Pasal apa? Hatinya nak kuliah. Semuanya terbetul. Na'udzubillah, orang yang pergi orang yang mat rock ya, pakai tattoo, gelang, lu mana? Cakap dengan orang kan begitu kan ya? Begitu ya. Sukanya dengar apa? Lagu asli ke ghazal, betul? Ya tidak, lagunya pun rock juga. Pasal hatinya rock, bajunya pun rock, rambutnya pun rock, seluarnya pun rock. Tak pernah nampak pak cik pakai seluar gitu macam mat rock aja pakai. Cakapnya pun rock, dengar lagunya pun rock. Ya, pasal dia hatinya rock, artinya rocker, maka semua jadi rock. Begitu juga begitu juga orang-orang yang minat lagu asli, pakai ke samping sikit, ya ke samping. Sukanya lagu SM Salim, apa begitu, cakapnya pantun-pantun. Pasal hatinya Melayu asli, zahirnya pun jadi Melayu asli. Semuanya begitu. Kalau hatinya suka ke Timur Tengahan, rumahnya pun masuk di rumahnya macam dekat Morocco lah, tempat duduknya pun sama, lampunya pun Morocco. Allah, kalau ada kuihnya pun kuih Morocco. Pasal apa? Hatinya durian. Kan orang gitu kan, kita masuk rumah dia, itu namanya tema. Pasal hatinya jadi tema. Dan kata tangannya, kakinya, badannya, rumahnya pun jadi ikut apa hatinya. Rumahnya pun, matanya suka yang apa hatinya pandang ya. Hati raja. Jadi hati-hati lah. Cuba kalau hati kita suka ngumpat, mulutnya ngumpat. Cuba hati kita suka joget, kakinya joget, badannya joget, pakaiannya pun sesuai dengan joget. Allah, sesuai tau. Pergi joget tak boleh pakai gini tau. Pergi joget tak boleh pakai pakaian pelikat, semua pakai songkok tak boleh. Nanti orang kelab malam ketahukan awak. Ataupun dilarikan orang Jabatan Agama nak tangkap ni. Allah, begitu ya. Nak pergi joget kena pakai joget. Pasal hatinya minat joget, serba-serbinya joget. Betul tak? Sambil sini joget. Kat rumah dah mula joget. Sambil pakai baju, sambil dah mula joget. Joget. Dah mula begitu. Allah, hatinya, tengok hati-hati ya.
Dan kena jaga hati lagi. Kenapa? Hati itu tempat tadahan benda-benda baik. Ilmu dalam hati, insaf dalam hati, tawakal dari hati, redha kerja hati, iman dalam hati. Kalau hatinya wadahnya kotor, boleh ke masuk tawakal, redha, sabar, ini semua iman? Dia tak boleh masuk hati. Dan yang kelima, sebab kena jaga hati, kenapa? Hati itulah medan perang. Situlah dapat ilham daripada malaikat dan dapat was-was daripada syaitan. Kalau dah medan perangnya berpihak kepada musuh, agak-agak boleh menang ke kita? Medan perangnya sendiri. Medan perang sendiri. Sebab itu orang bilang, harimau kalau berlaga dengan singa, siapa menang? Orang tua-tua dulu bilang. Jadi kita tengok ya, harimau kalau bergaduh dengan singa, kalau di padang besar, padang luas, singa menang. Sebab singa memang dia biasa duduk dekat safari, savana. Kalau dalam hutan, harimau menang. Sebab dia tahu berlindung balik pokok. Dia tahu lompat di cerah dahan apa semua. Agak-agaknya kalau singa gaduh dengan harimau dekat dalam hutan rimba, siapa menang? Confirmlah harimau menang. Jadi kalau singa gaduh dengan harimau di padang, confirmlah singa menang. Syaitan gaduh bisikkan dalam hati, malaikat tak laku. Pasal hatinya sendiri suka maksiat, suka apa semua. Tanpa ada syaitan bisik pun dia dah gerakkan sendiri. Apalagi syaitan bisik, menjadi terus. Sebab itu perlu jaga hati, ya. Perlu jaga hati. Dan hati inilah membentuk rohani kita. Hati ini membentuk rohani kita. Dia membentuk rohani kita, membentuk jiwa kita. Dan pada ketika satu masa nanti, badan kita sudah lemah longlai. Mata kita nak kedip pun dah tak boleh. Kelopak pun nak angkat pun dah tak boleh, ya. Jari dah tak boleh nak gerak. Lidah nak bersuara tolong pun dah tak boleh lagi. Ketika itu, siapa yang aktif? Rohani kita. Sanubari kita, hati kita. Itu yang aktif. Dia yang akan menggeletar, nampak Rakib dan Atid kasih laporan. Dia akan ketakutan, nampak Israel. Allah, dia yang menjerit ketika nak dibawa naik ke menghadap Tuhan kalau di reject balik. Dia yang akan gementar apabila dia tanya, "Marrabuka?" Jasad dah tak boleh jawab lagi. Jasad sudah tak, ulat sudah datang. Ada makanan baru lah, besar pulaknya, ya. Ulat dah tengah gembira. Hari dapat jamuan lah, dapat jamuan. Ini tidak ini 20 hari ni mau habis juga ni ke sebulan, kan? Jasad gitu kan. Allah, ulat tengah suka, tengah calling-calling kawan dia. Kita, roh kita yang senang jawab, dan kita tak pernah siapkan dia pun untuk waktu dan ketika itu semua. Allah, hidup dalam kubur pakai roh, jasad dah tak pakai lagi, ya. Dan kita tak pernah siapkan pun hati dan rohani kita, ya. Baik. Mau jaga, sebab tu jaga hati, ya. Hatilah tambahan, ya, sakit hati ni, ya, penyakit-penyakit dalam hati. Penyakit zahir menyebabkan derita sehingga membawa kepada mati. Penyakit batin membawa derita sudah mati. Dan mana lebih panjang? Derita sampai mati ke derita sudah mati? Derita sudah mati. Dalam kubur tak ada departmen kencing manis. Dia tak ada departmen sakit ginjal. Dah tak ada lagi. Dalam kubur ada orang dengki, orang angkuh, orang apa, semua ada departmennya masing-masing. Allah, begitu. Dan bawa derita. Sebesar-besarnya maksiat zahir, bunuh orang. Sekecil-kecilnya maksiat hati, dengki. Serta-merta jadi takabur, serta-merta jadi kufur. Iblis apa disuruh sebut sujud kepada Adam, apa ni? Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Enggan, degil. Sekecil-kecilnya degil, terus jadi engkar, terus jadi kafir. Itu sekecil-kecilnya maksiat hati. Serta-merta boleh jadi kafir. Begitu, ya. Adapun anggota-anggota yang dimaksudkan itu ialah 7 kesemuanya, iaitu mata, telinga, lidah, perut, kemaluan, tangan dan kaki. Subhanallah, sama selari. Kita kalau baca kitab-kitab ni, tuan-tuan sekalian, kita baca kitab ini lebih kurang 300 tahun lebih, ya, Imam Haddad, ya. 300 tahun lebih Imam Haddad kitabnya. Kita tengok, kita baca Penawar Hati. Penawar Hati baru 60 tahun lebih. Sama, susunannya pun sama. Kita baca kitab Imam Ghazali, dah 900 tahun. Sama. Semua sama sumber daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama sumbernya, ya. Macam kita belajar fiqh lah. Kita belajar fiqh, kita belajar Matlul Madrin, sama rukun sembahyangnya. Tengok Sabilul Muhtadin, sama. Kita baca kitab-kitab Habaib, yang semua kitab-kitab ulama-ulama lah, ya.
sebagaimana dalam Tuhfah dan Nihayah, Majmu' Imam Nawawi, sama. Yang bagaimana berkata Syafi'i, sama. Sebagaimana dibuat oleh Rasulullah, dipandang oleh Sayyidina Umar, sama. Dari sudut syariatnya, sama. Dari sudut akidahnya, sama. Dari sudut kerohaniannya, sama ya. Sama patternnya, sama susunannya. Kena ambil daripada satu masyrabnya, dari satu tempat pengambilannya, begitu ya, sama. Kenapa jaga hati? Kenapa nak jaga hati kena jaga 7 anggota? Kenapa kena jaga hati, dan kenapa nak jaga hati kena jaga 7 anggota? Kerana kalau tak jaga hati, kena jaga hati, sebab kita bilanglah, sebab kita dah sebut tadi, hati kita akan tampil kepada Allah Ta'ala yaumil mahsyar, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang tidak ada manfaat harta benda dan anak pinak kecuali yang tampil kepada Allah Ta'ala dengan hati yang salim. Hati yang salim tu macam mana? Hati yang nak menghadap Allah Ta'ala, dia takut tapi excited. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaquluha muqra'u kitabiyah inni zanantu anni mulakin hisabiyah fa huwa fi syatir radiyah. Apabila diberi kitabnya kepada tangan kanan, bacalah kitabmu, terus dia excited. Kami dah duga dah hisab ni, kami dah expect hari hisab ni. Dia menunggu hari hisab ni, dia dah expect hari hisab ni. Nah, terus suruh masuk syurga. Begitu ya. Dia terus masuk syurga. Hari yang boleh buat dia gembira pada hari itu, hati yang buat dia tenang pada hari itu, kalbin salim ya. Tetapi Nabi ada mengatakan, macam mana nak sampai kalbin salim sedangkan hari itu huru hara ya. Sedangkan dia ada pati, fa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wala wa ma adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah halaka anni sultannya ma aghna anni mali halaka anni sultannya khudhuhu faghullu thumma sabila khudhu faghullu. Itulah ayat nanti kita boleh semak ya. Baik ya. Sedangkan dia ada grup sedang ketakutan nak diseret bawa masuk api neraka. Dia ada grup, dia tunjuk kita apa dia. We have expected. Hatinya salim. Macam mana boleh peroleh hati salim di sana? Nak peroleh hati salim, nak bangkit dengan hati salim, Nabi ada mengatakan, tidaklah kita bangkit kecuali dengan keadaan kita mati, dan tidaklah kita mati kecuali dalam keadaan bagaimana kita menjalani hidup. Maka jalani hidup dari sekarang dengan jaga diri kita untuk peroleh hati yang salim, harap supaya mati dengan hati yang salim, harap dapat bangkit tampil pada Allah Ta'ala dengan hati yang salim. Dengan hati yang salim. Dan hati yang salim ini ialah hati yang ada ikhlas, redha dan sabar. Tak akan boleh keluar sifat-sifat mahmudah selagi masih ada sifat-sifat mazmumah, ujub, riak dan takabur. Dan tak boleh sedar pun ada ujub, riak dan takabur kalau hatinya berselaput dengan hitam. Dan selaput hitam itu datang daripada anggota 7 yang buat dosa. Buat satu dosa mata, satu titik hitam datang. Buat satu dosa mulut, satu titik hitam. Berselaput berselaput hati kita dengan titik-titik hitam. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bahkan berselaput hati kita lantaran dosa apa yang telah kita lakukan itu ya. Allah. Jadi kena 7 anggota kena jaga. Kita dah jaga 7 anggota, dah tak kemasukan dosa baru, masuk saja kita istighfar, mula-mula menggelupar segala dosa-dosa yang sudah melekat itu. Dan barulah kita boleh dapat defend daripada ujub, riak dan takabur. Dan dapat defend daripada ujub, riak dan takabur, barulah terbit ikhlas, redha. Tidak ada takabur, ujub dan riak akan tampil ikhlas. Tidak ada ragu, maka timbullah yakin. Ya. Tidak, makin kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, timbullah tawakal. Semuanya tu ya. Sebab itu anggota 7 kena jaga. Anggota kita tak jaga anggota 7, hatinya akan jadi rosak. Hatinya akan berselaput dengan selaput-selaput hitam. Memelihara mata. Mata adalah satu nikmat besar dari Allah Ta'ala yang dikaruniakan untuk hambanya. Ia dicipta untuk membolehkan hambanya melihat keindahan ciptaan Allah Ta'ala di bumi dan di langit. Supaya sesudah itu ia akan bertambah kenal dan yakin terhadap Tuhannya.
lalu bertambah pula ketaatannya dengan kebaktiannya terhadap Allah Ta'ala. Kemudian dengan mata jugalah ia boleh berjalan di dalam gelap dan menunaikan segala hajat dan keperluan hidup. Jika mata itu digunakan untuk keperluan-keperluan yang dikaruniakan Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakannya, maka terkiralah ia dari golongan orang-orang yang taat, setia kepada Allah dan syukuri nikmatnya. Baik ya. Mata, subhanallah ya. Mata kita pasang sendiri tak? Berlindung sama Allah Ta'ala ya. Orang yang tak beriman ni, dia tak sedar mata dia tu pun Tuhan yang ciptakan. Setiap komponen dalam mata dia, dia tak tahu pun berapa banyak urat ada dalam mata dia, apa dalam mata dia, macam mana mata berfungsi, dia tak tahu pun. Tapi dia boleh lihat. Dia boleh faham apa yang dia lihat. Boleh jadi minat apa yang dia punya lihat. Boleh membuat dia takut dengan apa dia lihat. Semua tu dari Tuhan, dia tak perasan ada yang cipta, ada yang letakkan. Ini apa? Tutup cembul. Mana kau tahu? Aku nampak. Bukan hanya boleh nampak, boleh tahu pun. Dah tahu boleh gunakan pun. Allah. Pasal mata. Besar tahu nikmat mata. Satu orang soleh, dia beribadat 500 tahun, orang Bani Israel. Lepas ibadat 500 tahun, Yaumil Akhir, Tuhan terima amalannya. Tuhan tanya, sekarang kau nak masuk syurga lantaran pahalamu yang 500 tahun ke lantaran rahmatku? Ibaratlah, ni saya ada nak berikan awak apa balik. Awak nak pakai kupon ke ataupun awak nak bayar sendiri? Dah tanjung saya banyak duit, saya nak bayar sendirilah. Jadi sedap kan? Tak nak ambil free lah. Tak nak ambil free, konon lah. Baik ya. Awak tahu tak satu butir kacang tu berapa? Satu butir kacang dalam pak balik tu, satu butir kacang pun harganya 15 juta pun tak ada. Pasal satu kacangnya tu diambil bukan dari basah, daripada puncak Gunung Fuji. Amboi. Gulanya, tebunya tu daripada mana? Gunung Ledang. Amboi, umpamanya. Jadi apa yang kata seluruh apam, satu butir kacang pun awak boleh terbayar. Sudahlah, kalau gitu saya minta kupon pakai free, sudahlah. Contoh, orang sudah ibadat 500 tahun, Allah Ta'ala tanya, kau nak masuk syurga dengan rahmat aku ke dengan pahalamu? Ya, dengan pahala lah ya Allah. Ya kah? Allah Ta'ala, ya kalau gitu ya kira nikmat sebelah biji mata belum habis, kira pahala 500 tahun dah habis. Sekarang, ya Allah, kalau gitu aku nak masuk syurga dengan rahmat daripadamu ya Allah. Nasib baik tiket belum padam. Nasib baik tadi kupon apam belum kena buang. Kalau tidak, kau tak merasa makan apam. Begitu ya. Besar pahala mata ya. Kegunaan. Dan segala anggota kita ni ada kegunaan. Ingat ya, 3 ya. Kegunaan, penyalahgunaan dan kegunaan yang menanti. Kegunaan pulaknya terbagi kepada 2. Berbentuk keakhiratan dan berbentuk keduniaan. Kegunaan terbagi kepada 2, keakhiratan dan keduniaan. Kegunaan keakhiratan disebutkan tadi Imam Haddad, ialah dengan mata kita awal mula untuk kenal Tuhan, mentauhidkan Tuhan, menyaksikan kewujudan Tuhan. Kita pandang langit, bumi, sungai, gunung ganang, subhanallah. Itu apa? Gunung Tahan ya. Gunung Tahan di mana? Pahang ya. Apa zaman Kesultanan bila yang bikin gunung tu ya? Sultan zaman Sriwijaya ke zaman Majapahit yang bikin gunung Tahan tu? Dia tak tahan. Dan sangat pahit. Pun tak ada gitu gunung. Allah yang ciptakan. Allah yang ciptakan. Kita tengok subhanallah, maha kau wujud ya Allah. Kau wujud ya Allah. Benda yang kau ciptakan saja mengagumkan aku ya Allah. Betapa besarnya-Mu ya Allah. Betapa hebat. Allah Ta'ala ciptakan gunung yang besar, matahari yang besar, berfungsi. Matahari berjuta tahun tau. Dia tak ada kobong pun ya. Daripada zaman dahulu kala, dinosaur itulah mataharinya. Sampai sekarang itulah mataharinya. Subhanallah. Pancar. Subhanallah. Besar. Di samping Allah Ta'ala ciptakan matahari, bukan setakat cipta, berfungsi, bercahaya. Hidup tu kan matahari. Jadi kalau orang bilang malaikat tak makan, tak minum, tak kahwin, tak beranak, apa semua. Macam mana macam kau tengok matahari? Ada kahwin tak? Ada makan, ada minum tak? Hidup tak? Hidup. Matahari itu salah satu tanda makhluk. Allah Ta'ala ciptakan matahari yang begitu besar. Allah Ta'ala ciptakan semut yang kecil pun Allah Ta'ala menciptakan.
Subhanallah. Bukan hanya semut Allah Ta'ala ciptakan. Deria semut tu pun Allah Ta'ala ciptakan. Semut jantan boleh suka semut betina. Semut kalau tak makan tahu lapar. Allah. Semut kalau dikacau tu agak geram. Yang digigit itu pasal dia geram lah tu. Subhanallah. Allah Ta'ala ciptakan semut cukup dengan deria dia, dengan perasaan dia, dengan organ dia. Allah. Jadi sebesar-besar matahari semut. Bukan hanya semut satu. Jiwa perasaan semut pun Allah Ta'ala ciptakan. Tak percaya kau terai teruk semut. Dia gigit tak? Gigit. Orang alangkan semut pun dikacau lagi menggigit. Begitu ya. Ujungnya kena taruh apa? Subhanallah. Semuanya tu ya. Jadi untuk kau begitu. Dan kegunaan mata, keakhiratan untuk baca Quran. Jadi orang tak pandai baca Quran, korek biji matanya sudah. Berapa juta manusia tak boleh baca Quran? Ya, yang kata yang kafir lah, yang Islam pun ya. Berapa ramai tak boleh baca Quran? Berapa ramai yang boleh baca Quran tak baca Quran? Allah, untuk baca kitab, untuk baca hadis, untuk pandang wajah orang tua kita. Siapa yang masih ada mak bapak, untung dipandang wajah mak bapaknya, kita tengok bapak kita, berlinang air mata kita. Mak bapak aku dah tua, dah tak kuat. Inilah yang aku tengok makcik yang terketar-ketar, inilah yang dokong aku dulu. Aku tak pernah dokong dia pun. Makcik yang terketar-ketar inilah sabung nyawanya nak lahirkan aku. Makcik inilah yang rindu aku sekali. Macam mana kalau aku tak layan dia, siapa nak layan dia? Allah. Tengok bapak kita pun kesian bapak aku. Bapak aku kita tengok, aku pernah jaga anak aku dulu dia kecil, tak pandai jalan, nak dipimpin lemah. Sekarang bapak aku sekarang dah begitu balik. Allah, tengok bapak kita, mata untuk pandang bapak. Kegunaan keduniaan untuk jalan, untuk pergi ke kedai, untuk buat apa, kalau buat apa perusahaan kita, entah kilang keripik, entah kilang biskut, entah pisang salai, semua pakai mata tak? Pakai mata semuanya, biar kita tak berlanggar, biar aksiden, biar dapat pandang bunga-bungaan yang cantik. Itu semua kegunaan keduniaan bagi mata. Kegunaan keduniaan bagi mata. Menyalahgunakannya, tak boleh pandang sebab ini mata bukan mata kita. Mata Allah punya, Allah akan tanya semua. Tak boleh pandang yang diharamkan Allah Ta'ala memandang. Ya. Jadi kalau kita gunakan padanya, pada tempatnya, itu nama kita hamba yang bersyukur pada Allah Ta'ala. Hamba yang taat kepada Allah Ta'ala. Allah bilang mata untuk sekian, kita pakai untuk sekian. Mata tak boleh untuk sekian, kita tak pakai untuk sekian. Itu namanya kita taat. Ya. Baik. Jika mata dibiarkan tidak terkawal dan ia membebaskannya melihat segala yang diharamkan Allah melihatnya, seperti melihat kepada wanita-wanita yang asing. Wanita asing itu apa? Orang putih, orang Sepanyol. Bukan. Wanita asing tu yang bukan mahram kita, tu namanya wanita asing. Wanita asing. Oh, kita tak tengok wanita asing, kita tengok wanita lokal. Ini maksudnya asing ialah yang bukan mahram kita. Bukan wanita asing kita tengok. Oh, wanita asing aja tak ada tengok. Tak apalah, Pakcik Raja pun tak ada banyak wanita asing. KL ada juga wanita asing. Melaka, Singapura ada wanita asing. Bertempat semua wanita lokal. Bukan maksud asing tu asing daripada bukan mahram kita. Ya, kena faham ya. Dan gambar-gambar yang menimbulkan nafsu birahi. Subhanallah ya. Gambar ya, tengok live lain hukum tau. Satu orang perempuan datang lalu, Suginem lalu kau tengok. Dosanya dosa memandang kepada Suginem. Kau tengok dari dalam handphone, dari dalam gambar, itu namanya dosanya dosa memandang gambar Suginem. Kalau namanya Suginem lah. Kalau namanya Yeni, ya Yeni lah. Begitu ya. Begitu ya. Jadi haram ya. Yang kita, ini bukan real ni gambar. Gambar pulaknya tengok. Selain daripada kalau real ada syahwat haram. Kalau yang nama Suginem, apa lagi? Markona, semua tu kalau kau pandang hukumnya haram. Walau kau tak ada syahwat sekalipun, tak boleh pandang. Walaupun setengah kaul mengatakan boleh buka muka. Ini kalau kita pandang perempuan, habis mukanya ustaz nak boleh pandang, tak boleh pandang. Walaupun kita bilang setengah kaul mengatakan dia boleh buka muka, tak boleh pandang. Contohnya lelaki sudah. Lelaki wajib tutup muka tak? Wajib tutup kepala tak? Wajib tutup badan tak? Tak wajib pun antara pusat dengan lutut. Tapi perempuan memandang kita haram tak? Haram. Kitanya tak wajib menutup, tapi dianya memandang kita haram. Walaupun kita tak handsome. Begitu ya. Kitanya tak mesti tutup, tapi dia tak boleh pandang. Samalah. Perempuan walaupun wajahnya kau bilanglah wajahnya bukan aurat, sekalipun lah kau pakai kaul yang begitulah, tetapi mandangnya haram. Tak bermakna dia tak boleh tutup, kita boleh buka, kita boleh pandang.
Bandingnya laki-laki paling senang. Laki-laki kena tutup pakai tudung tak? Laki-laki kena pakai tutup ini tak? Tapi perempuan boleh pandang tak? Tak boleh. Begitu ya. Jadi kalau pandang live laki-laki, pandang perempuan haram, perempuan pandang laki-laki haram. Syahwat tak syahwat, haram. Tapi kalau dalam gambar semua dengan syarat syahwat. Tadi saya ni cakap gambar bukan betul. Tak syahwat. Oh ya. Tak syahwat kenapa kau tengok? Kalau pandang selain daripada live perempuan, apa pun kau pandang dengan syahwat haram. Hatta langsir ni pun kau pandang langsir aja tu syahwat kau naik. Amboi langsir. Haram kau pandang dia. Kau pandang langsir saja syahwat kau naik haram. Kalau masyhur contohkan tembok. Kau tengok jidar, nanti tanzur ilal jidar, bisyahwah haram. Kau tengok jidar aja nak suruh kau naik. Jidar tu tembok. Kau tengok tembok, jidar aja hati kau sudah syahwat kau naik haram. Walau jidar. Ini kan pula gambar. Gambar. Dalam gambar kau tengok haram. Mandang yang haram. Tengok gambar-gambar yang diharamkan. Baik ya. Mahram dan juga itu perempuan ya. Dan termasuk juga bagi orang tidak sejahtera, lelaki-lelaki pandang pada lelaki. Dia punya pandang laki-laki dengan perasaan yang tak sejahtera sama hukum macam orang laki-laki pandang perempuan. Orang yang tak sejahtera ini dia pandang laki-laki pun tidak boleh ya. Dan pandang aurat laki-laki walaupun tidak dengan syahwat pun haram. Sebab tu orang yang kerja orang main football, orang yang kerja pakai uniform, kadang dekat locker roomnya saja nak salin buka itu buka ini semua haram. Orang buka aurat. Tak ada, anak tak ada apa-apa, anak tak ada apa, anak tak ada perasaan apa-apa. Engkau tak ada perasaan, orang ada tengok kau ada perasaan. Tak boleh. Begitu ya. Baik. Jadi haramnya ya. Mahram berapa mahram ya? Mahram ini kita tunjukkan sekali ya. Mahram 7 kali 2 campur 4. Bagi kita lelaki-lelaki, ibu ke atas. Ibu, nyai, yod, dan ke atas. Itu ibu, nenek, moyang ke atas ya. Kemudian anak ke bawah. Anak, cucu, cicit, oneng-oneng semua ke bawah. Kemudian adik-beradik. Adik-beradik terbagi kepada 3. Sekandung, seibu, sebapa. Sekandung, adik-beradik seibu, adik-beradik sebapa. Dikira adik-beradik. Kemudian mak saudara sebelah bapa. Kemudian mak saudara sebelah mak. Pada kita semua sama. Ini mak dengan aku, ini mak saudara aku. Tak sama. Sebelah bapa namanya ammah. Sebelah mak namanya khalah. Dalam nasab tak sama. Dalam nasab tak sama ya. Baik. Kemudian ponaan. Anak daripada saudara laki-laki dan anak daripada saudara perempuan. Anak saudara laki-laki senasab dengan kita. Bapa dia, kita boleh jadi wali kepada dia. Bapa dia meninggal, nafkahnya atas kita. Anak kepada saudara perempuan, kita tak boleh jadi wali kepada dia. Dan nasabnya tak sama dengan kita. Dan nafkah dia kalau dia jadi anak yatim daripada paman-pamannya sebelah bapaknya. 7. Kerana pertalian darah. Kali 2 susuan. Sebab itu ada mak susuan, ada nenek susuan. Nenek susuan, macam mana susu dengan nenek ni? Bukan susu dengan nenek ni. Dia susu dengan mak akak ni. Akak ni punya mak, jadi nenek susuan dia. Jadi ada bapak susuan. Bapak susuan, bukan dia bersusu dengan pakcik ni. Dia susu dengan isteri pakcik ni tu. Jadi bapak susuan dia ya. Jadi 7 kali 2. Semua tu yang tadi kita ruk susuan. Sebab tu nak kena susukan anak, kena tahu dengan siapa, keluarga siapa. Jadi tahu anak kita tu jadi keluarga mereka, mahram bagi keluarga mereka, tak boleh kahwin ya. Baik. 7 kali 2 campur 4. Mak mertua, anak menantu, mak tiri, mak tiri dan anak tiri ya. Itu mahram. Selain daripada itu haram. Begitu ya. Tak boleh ya. Baik. Jadi kita tak boleh ya pandang yang begitu. Termasuk pandangan maksiat mata ialah apa? Setiap apa yang kau pandang bawa kau kepada maksiat. Seperti pergi kedai-kedai. Pergi kedai-kedai. Pergi kedai-kedai tengok barang dah ada mesti nak beli lagi. Sampai jadi mubazir, itu namanya maksiat poket. Jadi pandangan mata bawa kepada maksiat poket ya. Baik. Maka terkiralah ia dari golongan orang yang menderhakai Allah serta terdedah dirinya kepada bala dan siksanya Allah. Si mukmin yang sejati harus, kalau terjemah Indonesia ya harus ya. Tapi kalau terjemah kita harus maknanya mesti ya. Yang orang tengah harus saja ustaz dia, bukan wajib. Harus tu maknanya semestinya. Ya, kau kena faham dalam konteks ni harus maknanya semestinya ya. Harus memelihara dirinya dengan baik. Jangan sampai
tergamak memandang seorang mukmin yang lain dengan pandangan yang rendah. Itu pun pandangan haram. Lepas itu Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala mengetahui khianat mata. Termasuk khianat mata itu apa? Pandangan-pandangan rendah. Tengok orang saja tak standard. Tengok orang je kayak gini, alamak Allah. Tengok orang aja tak gitu. Itu namanya tak pandangan yang haram. Pandang orang dengan pandang yang rendah. Jadi tak boleh pandang yang bukan mahram. Tak boleh pandang yang membawa kepada pembaziran. Tak boleh pandang dengan pandangan rendah. Pandangan rendah hamba-hamba Allah ya. Hina dan kecil juga hendaklah menghindarkan diri dari mengintip-ngintip aurat dan keaiban orang lain ya. Itu semua tu juga matanya suka cari kesalahan orang, cari silapan orang. Allah, tak bagus sekali sikap yang sedemikian ya. Jadi matanya tu semua ya. Baik, kegunaan yang menunggu kepada mata. Apa pulanya? Kegunaan yang menunggu pada mata. Tadi kita bilang kegunaan dah, penyalahgunaan dan kegunaan yang menunggu ialah yaumil mahsyar, yaumil akhir. Untuk pandang kepada wajah Allah. Kita akan pandang Allah dengan mata ini sendiri. Tetapi cara memandangnya tak macam kita memandang any object. Tak macam kita memandang cermin, tak macam kita memandang lampu, tak macam kita memandang bulan. Tetapi kita pandang Allah dengan mata kita, tapi dengan cara memandang yang berbeza. Dan itulah nikmat paling besar dalam jannah, ialah dapat pandang Allah. Makin tinggi martabatnya, makin senantiasa pandang Allah. Dan siksa paling besar bagi orang neraka ialah rindu dendam nak pandang Allah. Kerana di sana semua boleh pandang Allah. Orang kafir pun boleh pandang Allah sekali saja, orang ahli neraka, lepas tu tak boleh pandang lagi. Jadi nikmat syurga yang sedap-sedap, mahligainya, makanannya, bidadarinya, terpaling sedap ialah mandang kepada wajah Allah. Itu nikmat paling besar. Siksa neraka, kalajengking, ular, api, sula, paling dahsyat, rindu dendam nak pandang Allah. Bolehkah mata ini pandang Allah sedangkan dia sudah pandang maksiat? Allah. Sebab itu ulama mengatakan, jaga baik-baik pandangan mata kita, jaga baik-baik, jaga betul-betul. Kalau kerana apa? Ada pekerjaan yang menanti kepadanya. Ada kegunaan yang menanti kepadanya ya. Kalau kita tak jaga betul, ia tak dapatlah nak gunakan mata kita dengan baiknya. Ya. InsyaAllah akan kita sambung bacaan ini ya. Minggu depan kita tak baca, kita akan baca sesi kita selepas hari raya. Minggu depan kita tak baca, kita ada acara lain. Kemudian bulan puasa, sepanjang bulan kita tukar pattern. Setiap zuhur kita akan baca kitab fiqh tahawulat, daurah kitab di depan Kiai Zawiyah Kiai Husin, dan setiap asar kita akan baca tafsir juz amma seberapa dapatnya. Kita pulaknya tak minat kalau yang nama daurah tu kita mesti nak khatamkan. Kalau tak khatam, dipaksa-paksakan khatam, kalang kabut. Seberapa dapatnya? Mudah-mudahan dapat ya. Wallahu alam bissawab. Alhamdulillah rabbil alamin.